Terjun. Woo! Oh, tengok. Wow! Let's go! Woo! Oh, hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, kita nak pergi mandi. Pergi mandi apa? Water park. Swimming pool water park. Okay, so hari ni kita pergi dekat apa? Adventure water park. So, oh, kena pakai mask ke? Tapi kat luar lah. Dalam. Ni bagian luar lah, tak apa kan? Boleh tu. Boleh kot. Eh, perlu ke tak pakai mask? Bawa je lah. Bawa je lah. Abang tolong bawakan spare satu. Terima kasih. Ke Akil ada? Abang. Kejap. Okey, dah ada. Ada mas. Okey. Sebaik kita ada mas. Taruh popom. Tolong pegang jap. Kita tolong zip bag. Okey. So, Akil bawa satu bag. Di belakang, bag sandang. Bag depan dengan baju untuk kita tukar nanti. So, sebenarnya yang ini plan Akidos lah. Dia nak mandi-manda kan. Yang ini best gila weh. Sebab kita boleh naik apa gelongsor yang tinggi gila. Aki akan rakam guna GoPro. So korang boleh tengok Aki main-main dalam air lagi. So Abang Syah pun boleh lagi Bolehlah tengok nanti. Boleh guna juga GoPro eh. Terjun nanti best gila bang. Sumpah best gila. Aki kepada yang baru masuk ke YouTube channel Aki Zulkifli, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting. Okay, so kat mana tempat dah masuknya? Kat sana. Assalamualaikum. So jom kita nak main mandi-mandi. Dari sini Aki nampak ada baldi air yang besar tu. Lepas tu dia turunkan air. Lepas tu shoo, mandi macam tu. Wow. Okeylah. So jagi sampai kita akan sambung rakam, okey. Apa-apa Roger. Okey, apa-apa ada apa-apa nak cakap ke sebelum tu? Abang nak cakap. Okey. Hati-hati. Hati-hati di jalan raya. Okay. Kita kat jalan raya. Okeylah, kita jumpa jap lagi. Okay, sekarang ni kita dekat surau. Kita solat dululah ya sebelum kita pergi mandi-manda. Lepas tu kita nak apply kita punya teropopom. Nak pakai sunscreen. Kalau tak nanti muka merah-merah. Abang lah. Nah. Nanti muka kita sunburn lah kan. Pakai. Lagi perempuan kena pakai ya. Wah, lagi-lagi pala terik. Ni hari nak mandi tengah hari ni. Pukul berapa sekarang ni? Pukul 2. 2 tengah hari. 2 tengah hari ke 2 petang bang? 2 petang. 2 petang. Tengah hari 12 tengah hari. Okey, dah 2 petang sekarang ni. So muka, leher, tangan semua kena letak. Lepas tu kita boleh mandi. Lepas tu Aki nak sentak-sentak juga Aki punya GoPro ni. Kalau tak ada GoPro ni tak boleh mandi dalam air. Aki takkan rakam langsung dekat dalam air. Kalau nak pakai kamera yang ni, habis dia rosak. So kita kena pasang. Walaupun kita boleh pergi mandi-mandi. Okeylah. Kejap lagi. Oh, tadi dah dapat dah ni. Tada! Dah dapat kita punya kad. Kad ke apa? Dia panggil apa? Pergelangan tangan. Apa pergelangan tangan pula apa? Dia punya ni kad, bukan kad. Apa nama? Apa nama pun Syabu tak tahu. Tak tahu lah. Lantaklah. Tiket ke, apa ke, lantaklah. So, kejap lagi Aki akan rakam. Kita akan berenang dalam air. Lepas ni Aki akan guna GoPro pula. Okey? Kita jumpa kejap lagi. Alright guys, sekarang ni kita makan dulu sebelum kita mandi-manda. And kita makan, Aki ingatkan sikit tau, rupanya banyak gila tengok ni. Ni carbonara, ini meatball bolognese. Wah, ada api kentang. Ada juga Akidos kat sana and the gang lah semua. Akidos, Syazah, Safa, diorang pun tengah buat YouTube. Dia buka apa benda dah tu, pelampung kot. So Aki dah tak sabar nak makan ni, dah lapar sangat. So kita makan dulu. Okay, so untuk yang pertamanya kita main dekat tempat kanak-kanak dulu. Ni semua tempat kanak-kanak weh. Ha, tengok keliling ni. Tempat kanak-kanak. Ini pun tempat kanak-kanak. Abang Syah, nak main tempat kanak-kanak ke? Nak main juga? Jom. Kita pergi masuk kat tempat budak-budak ni, ya. Abang Syah tengah jaga kanak-kanak. Wah, Abang Syah tengah jaga kanak-kanak. Yelah, kini kan kanak-kanak lagi. Budak kecil lagi. So, nampak? Ada ni. Apa? Yang kat atas tu kita panggil baldi. Baldi besar. Ada masa dia akan jatuh. Lepas tu bolehlah mandi. Terentak kepala dengan air. Okeylah. So, jom. Kita masuk dekat dalam ini. Let's go. Oh, tengok. Wow! Oh, dia punya. Dah terjun dah weh. Kita datang betul-betul dia sambut kita, abang. Betul? Okey, jom kita naik belah atas dia.
Ha, jangan kita kena air. Ha, selamat. Eh, spek kena buka kan? Apa? Buka spek kan? Ha, lantak lah. Okay, jom. Oh, macam ni. Tempat budak-budak eh pun. Jom, kita naik gelong untuk budak-budak. Ni budak-budak punya. Ha, budak-budak lah kot. Tapi kalau budak-budak pun rasa macam tinggi juga ni. Harap-harap selamat lah. Kalau kita dah dewasa, okey je. Oh, dari atas ni macam ni je. Tara! Jomlah, kita terjun. Macam mana nak terjun eh? Oh, sini, sini. Ha, jom, kita terjun sama-sama. Ha, let's go. Boleh terjun eh? Boleh turun. Sekejap, kita turun. Satu, dua, tiga. Wuh. Wah, eh, mak kau. Ni budak-budak punya kau, kesau. Wuh. Wuh. Eh, kejap-kejap, aku tergelap. Eh, pakai spek pula tu. Aku macam buka spek hari. Wuh. Okay. Selamat. Oh, budak-budak punya selamat. Okay, okay. Allah. Eh, Abang Zah dah. Aku tak sempat nak tengok Abang Zah kat belakang. Tengok Abang Zah dah siap dah. Ya Allah, kena buka spek lah. Tapi kalau tak pakai spek, rasa macam silau sangat. Aduh, itu budak-budak punya lah. Tak nak, kita kena main yang lebih ekstrim, okay? Betul. Sebab budak-budak, kita bukan kita punya level. Okay. Entahlah, okay. So, sekarang ni kita angkat benda lah ni. Kita nak terjun. Kita nak terjun, weh, ya Allah. Okay, okay. Tengok diorang ni nak terjun. Haa. Ui, ui. Terjun, terjun. Oh, baru perasan. Ada ayam kat sini macam tak nampak sangat eh. Tapi boleh lah nampak. Oh, terjun. Wow. Wow. Cepat, cepat terjun. Terjun. Satu, dua, terjun. Wow. Wow. Begitu je main dia. Okay, Aki pula nak terjun. Eh, nak terjun sambil pegang kamera macam mana? Okay. Okay, okay. Tunggu Abang Syah kat bawah kot. Abang Syah, okay. Wow. Wow, Abang Syah. Betul-betul dia berendam eh. Okay. Aku pula. Bismillahirrahmanirrahim. Tak apa, boleh bang, boleh. Satu, dua, tiga. Let's go. Allah. Aduh. Dia apa? Susahlah. Kala. Tak apa. Jadi boleh boleh nampak dalam video okey lah. Kau boleh duduk lah atas ni. Kau tergelam. Tenggelam. Tenggelam. Ha? Okey, okey. Abang Syah rakam okay. Eh. Oh. Aduh, masuk air dalam hidup lah. Alah, bang. Jom kita main tempat lain. Aduh, hai, mata aku pedih lah. Kena mata air ni kan. Sumpah pedih. Pomade? Oh, sebab pomade kot. Pomade kita cair, lepas tu skincare pun cair. Masuk dalam mata dia pedih. Okay guys, so dari atas ni boleh nampak kat belakang tu tempat mana-mana. Dia macam laut lah. Sana, tak? Haa, yang besar lah. So, abang pula pegang. Abang pergi terjun. Cepat dah terjun. Gelak lepas tu laju eh. Ya Allah. Sumpah best gila. Tak nampak dah bagus. Oh, kena air je eh. Sorry lah kalau tak nampak eh. Weh korang, Aki nak terjun lah macam nak turun sekali. Sekarang kita lari kau orang bang. Slow-slow sikit bang. Dah kata. Mana boleh sama-sama turun. Eh, tapi tak kena depan kan. Aduh. Allah Akbar. Okay guys, Aki nak tengok lagi belakang, sekali. Belakang, belakang. Okay. Baru kena. Ni nak jatuh. Sini eh? Haa. Okay, so Aki duduk sini je lah. Kita tunggu benda ni jatuh. Sakit weh kena dia macam pukul kat belakang. Habis kita ada ni lah, wow.
Okay, so sekarang kita nak mandi dekat sini. Ha, ni tempat dia macam apa bang? Pantai lah, pantai buatan manusia. Pantai tak original. Pasir pun ada kat sana. Ha, pasir tiruan juga. So, kat sini lah tempatnya. Oh, korang dah lama tak kena gendam kan dengan kita? Satu, dua, gendam! Ha. Ha, macam tu lah. Dengar apa? Tengah kat tengah. Sabarlah, sabar. Okay, Haji baru teringat. Kita kena pakai ni dulu. Kat sini ke? Haa, okey. So, kita pakai. Lighting tak ada sangat eh. Dia ada ombak juga eh. Jadi kita akan tunjuk. So, kita pakai dulu keselamatan. Sebab Haji tak pandai berenang. Abang Syah reti berenang. So, jadi Haji nak suruh Abang Syah ajar berenang. Apa benda? Dan jaket kena bayar ke? Tak, free. Sini semua free. Kaki yang tak pakai. Ya, pakai. So, Abang Syah pun pakai cepat. Ya, walaupun nak pandai reti berenang. Ya, walaupun pakai. Ya, jangan berani-berani sangat. Pakai. Ah, tadi kan. Oh, tu kata apa? Tak boleh pakai yang ice cream tu. Dia kata pelampung luar tak boleh masuk. Tapi dia orang tanya kat depan tadi. Boleh? Taklah nak. Bukan tempat aku. Okey, so Abang Syah pun dah pakai. Apa benda kau tak puas hati ni? Ada kanak-kanak ni. Ini kanak-kanak. Ini dewasa. Jom. Kita pergi kat sana. Jom, let's go. Oh, apa pun? Tarik apa? Kita kena sangat pakai betul-betul ya. Abang Syah yang pakaikan ketat-ketat. Okay guys, so kita lagi dah tak sampai dah kaki-kaki ni. Nasib baik ada life jacket. Pak, kita kayu-kayu je macam tu je. Tau, tapi sini ada lagu lah, membengkak lah, takut copyright lah. Kan? Abang Syah okey tak? Okey. Wah, macam ikan duyung dia berenang. Jom, kita masuk dalam lagi. Kan dah tak sampai kan? Kan, kaki dah tak sampai. Sebab kita tak pandai berenang. Kalau pandai berenang, kena kayu-kayu kan bang? Okey. Kita nak menikmati pemandangan. Kau korang nak tenggelam? Korang nak tenggelam juga tak? Sebab korang tengok eh, korang tengok dia orang berenang eh, kaki-kaki dia orang semua. Nampak kan? Boleh tak? Ya Allah, matahari. Okey. So, aku nak campak dekat api kentang. Api kentang kat belakang. Korang pun nak main terkebang-terkebang kan? Okey, satu, dua, pergi! Nampak juga. Aduh, tengok si kembau berenang. Si kembau. Alah, si kembau. Itulah namanya si kembau. Kembau tak iras. Tak teriras. Elana, kau angkat eh. Aku balik kau. Kau angkat. Satu, dua, ambil. Oi. Sampai je. Erin, tangkap. Video. Senang betul. Kalau dia tak bingung. Aduh. Aku penat. Nak tengok ke dalam air tak? Satu. Tak boleh bodoh. Okay guys, so Akidus kata main macam ni best. Dia kata buka life jacket ni lepas tu letak kat bontot. Kita tengok kat dalam. Satu, dua, tiga. Ada. Macam tu.
korang nampak kan yang abang tu dia tengah macam tu. Akhir pun nak cuba yang tu juga. Abang Syah nak main juga? Tak nak. Abang Syah tolong record. Abang Syah tolong record je? Yalah. Kenapa tak nak? Tak bayar ni. Tak best. Tak best? Dia tak, nak yang best je. Adventure. Tak adventure? Tapi nak adventure yang macam mana? Yang macam ni tapi dalam lagi tu. Oh, nak lah. Dalam lebih dalam. Macam kita pergi Switzerland hari tu. Yang lagi bahaya tu. Itu belum mati. Okey lah. Kena pakai skin. Abang Syah cakap besar sangat. Kita nak tengok dia main macam mana. Tengok ni. Wow. Instructor dia Wow. Macam tu lah main dia. Tengok aku ajar dia. Okay. Tengok. Dia boleh sini. Wow. Oh. Okay. Bas, pakai mata. Sini. Buka ya. Okay. Haki pula yang pakai. Mana main Isham? Tengok. Macam mana dia main? Dia punya jangka besar kan? Okay, kita tengok. Dia kata jangan tekan, biarkan saja. Nanti benda tu bergerak sendiri lah. So, kena jaga-jaga. Boleh lah. Lagi okey lah daripada kita main. Boleh kiri kanan. Okay guys, kita nak naik benda alas ni. So kita tak boleh apa? Boleh bawa. So kita letak je lah ya. Macam ni okey ke? Boleh lah. Jom naik. Tapi nak naik belah hujung lah best kan? Belah hujung lah. Tapi nanti tak nampak pula dalam video kan? Apa naik lah macam atas. Jom. Kita pergi. Itu je lah. Okay, pengalaman yang sangat best. Macam mana pengalaman dia? Okay lah. Malu lah. Sampai pingsan ni. Dia macam nak pingsan lah. Pening kepala. Sebab dia bila naik tu. Okay, bila terjun tu laju kan. Angin dia kuat. Itu yang kalau orang yang apa. Macam mudah pening kepala tu memang akan pingsan ataupun
pening kepala. So yeah, macam Aki laki memang suka. Wah, Aki takkan pingsan lah. Duduk tengah memang lah. Eh, duduk tengah je lah kot. Sebab Aki duduk tengah kot. Duduk ujung sampai dari sampai atas je. Rasa macam nak tegur air kencing tu. Oh, keluar air kencing. Lepas tu dia turun balik, dia tak ada rasa. Naik balik nak tegur. Okay, so jom kita naik yang tempat lain pula. Panjang betul lah video ni. Alright guys, sekarang ni kita nak naik tempat yang seterusnya. Tempat ni pun tak boleh rakam sebab kita akan naik apa? Roller coaster. Yes. Ni tempat ni Kraken. Wah, ni sotong eh. Sotong gegasi. Tengok ni. Nampak tak? Ha, tu mata dia. Ha, mata dia. Memang besar lah. Kejap lagi nak tunjuk depan-depan. Cantik lah dia punya sotong dia. Ha, terus popong. Ah, takutnya. Ada dua mata eh. Ha, lepas tu ni dia punya tentacles. Ha, itu je lah. Jom kita pergi masuk kat dalam. Kita main roller coaster. Woo. Okay, Akhil dah ada member baru. Ya, kita ada kawan baru. Kawan kita pun tengok YouTube Akhil tau. Jangan berita ni. Oh, dah nak bergerak ya bang? Ada, dah bergerak dah. So, kita berdua je, ini tempat kita yang punya. Kita dua je naik. Ha, dah. Abang Chan nak rakam yang kita tiga je. Santai, dah pernah main. Aki tadi naik benda ni tau. Tengok ni, besar kan. Tapi tak boleh rakam sebab dia kata bahaya. So kita tak boleh rakam lah. Korang pun tak dapat tengok. Dia kata kena pegang lah kuat-kuat kiri dan kanan. Kalau tak nanti kamera jatuh. Lepas tu terlepas tangan, bahaya lah. So macam tu je lah. Ni tengah berehat-rehat. Kita dah main dah semua benda. Korang pun dah tengok semua benda. Ha, ada juga yang permainan tak boleh rakam lah. Ada dalam 3 ke 4 permainan lah. Sebab tu bahaya lah. So, Akhil rasa dah panjang dah video kali ni. Dan kita pun tengah santai-santai je. Abang Chan, okey tak? Okey. Okey, Abang Chan dah pening kepala dah. Sebab kita dah main banyak kali dah. Yang bestnya, naik benda ni memang best. Yang tak bestnya, kena panjat tangga. Selengor kaki weh. Tapi pemandangan memang cantik gila lah. Tengok sana. Sana. Oh, awan pun cantik eh. Kan? Okey lah. So, okey dah penat dah. Abang lagat pun kita tengok macam dia penat dia tu. Kat sana tu. Dia menunggu tak ada orang lalu lalang. Bukan ada orang lemas pun. Dia pun tempat budak-budak. Tapi budak-budak pun bahaya lah kena pakai apa, life jacket. Cantik je lah. Sana ada apa, air terjun. Itu je lah. Saya rasa sampai situ saja video kita kali ni. Macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting. Oh, ada budak-budak tu. Hai. Dah kita jumpa dalam video akan datang. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Korang berendam lah eh.